Okey, ada orang yang kata potong pokok dah mati boleh lah, dah geput. Mungkin abang tak puas hati kalau saya potong pokok yang dah mati, kita try pokok hidup pula. Okey, ini saya nak try potong pokok ni. Dia punya besar dia macam ni. Sini sekejap, zoom sikit. Dia punya besar macam ni. Ha, ni tangan saya. Ha, ni dia punya besar. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Saya potong, saya try potong eh. Boleh ke tak? Settle bang. Boleh lah, alhamdulillah. Pokok hidup. Okey, kita try yang ni pula. Yang lagi besar ni. Takut kena kemen-kemen lah ni. Ha, ni okey eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey eh. Senang je bang. Ini saya tak tekan bagi takut dia. Kalau putus takut dia ni. Okey. Okey, sekarang pokok hidup pun boleh, pokok mati pun boleh. Memang terbaik mesin ni bang. Kalau berminat, WhatsApp je saya. Faiz Hardware, ada waranti, ada spare part. Bye bye.